Perkembangan Liga Premier 2022, Terengganu FC, TFC 2 berpesta gol di Stadium Sepak Kuala Lumpur Ceras apabila mudah membenam tuan rumah skuad projek FAM MSN 5-1 malam tadi. Ayam tambatan TFC 2 dari Ghana, Jordan Mintah muncul wira apabila meledak 2 gol pada separuh masa pertama untuk membantu pelawat mencatat kemenangan ke-6 mereka musim ini selepas 9 perlawanan. Kenduri gol TFC 2 dimulakan oleh pemain sayap lincah Muhammad Faiz Nasir pada minit ke-4 sebelum Mintah menambahkan 2 gol berturut-turut pada minit ke-17 dan 43. Bersambung babak kedua, skuad projek FAM MSN hanya menghukum kesilapan mudah benteng pertahanan tuan rumah menerusi Hazwan Hassan pada minit ke-49. Namun selang 2 minit kemudian, skuad Penyu terus menambah jaringan menerusi Zuashraf Zulkifli diikuti pemain gantian Wan Fazli Ghazali pada minit ke-80. TFC 2 kini mengumpul 19 mata untuk kekal di tangga ketiga liga, manakala skuad projek FAM MSN yang menghuni kedudukan ke-9 dengan 1 mata masih mencari kemenangan sulung musim ini. 3 beliau untuk pasukan.